Sekarang saya jemput yang berhormat larut. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Pertua, saya juga ingin mengambil kesempatan sini bagi pihak semua rakan-rakan saya di sebelah sini untuk merakamkan ucapan takziah terhadap Allahyarham Uh, Tun Abdullah Badawi uh, Kita berdoa semoga Alhamdulillah rohnya ditempatkan bersama uh, para mereka uh, para para solihah yang yang uh, kita sama-sama doakan supaya kerana dia banyak berjasa dengan uh, negara Baik itu saya ucapkan uh, takziah bagi pihak kami kepada keluarga Al-Arham. Tuan-tuan, hari ini adalah satu-satunya hari yang agak bersejarah. Apabila kita membincangkan satu perkara untuk kepentingan negara. Kita seperti biasa uh, sentiasa melangungkan bahawa pembangkang adalah merupakan satu kumpulan yang bertanggungjawab. Kita mencari pendekatan dan solusi yang terbaik untuk negara, terutamanya apabila Trump atau kerajaan Amerika Uh, mengumumkan tarif uh, timbal timba balas bukan hanya kepada Malaysia, tapi seluruh dunia. Jadi sebagai satu kumpulan yang sentiasa mahu melihat uh, dan mencari jalan demi kelangsungan uh, ekonomi negara dan kesejahteraan rakyat kita juga akan sentiasa dapat memberikan cadangan-cadangan yang terbaik. Pertamanya saya nak uh, memaklumkan. Kita tidak mahu Malaysia menjadi mangsa dalam uh, peperangan dagangan di antara uh, the two superpowers. Kalau saya melihat daripada jawapan atau keterangan yang diberikan oleh Yang Berhormat Tambun dan juga statement yang dilakukan oleh Yang Berhormat Menteri Miti, ia seolah-olah bahawa ada pertembungan di antara dua negara besar ini, US dan juga China ini, menyebabkan kita terpaksa mencari jalan. Jadi kami di sebelah sini ingin menasihatkan kepada kerajaan supaya uh, polisi kita yang sentiasa neutral itu harus kita pertahankan. Jangan sekali-kali kita nampak seolah-olah kita berpihak kepada satu uh, negara semata-mata. Uh, maka sebab itu hari ini bila kita lakukan perbincangan seperti ini, saya juga ingin mencadangkan kepada kerajaan, walaupun sudah ada paksukan uh, geoekonomi yang ditubuhkan, dulu semasa kita membincang perkara TPP, CPTPP, uh, kita bukan hanya membawa perkara itu dalam parlimen, tapi kita menubuhkan jatang kuasa, kokus alih-alih parlimen, Uh, sama ada datang daripada kerajaan dan juga bukan kerajaan. Kerana kita nak menilai segala apa yang kita lakukan itu biarlah transparent. Uh, sebab seperti yang diumumkan oleh Yang Maha Berhormat Tambun tadi, ada perkara-perkara yang tidak boleh kita bincang di sini. NDA. Tapi kalau dalam kokus Uh, maka sudah tentu pihak pembangkang akan memberikan cadangan-cadangan pandangan kami apabila ianya dibawa dalam jutaan kuasa yang kita sama-sama boleh bincangkan bersama. Sebab itu uh, saya mohon kalau boleh perkara ini diambil kira oleh kerajaan. Sebab dulu kita pernah buat. Uh, sebab itu saya nak mencadangkan supaya perkara ini juga dilakukan. Bermak belakang, Kota Baru. Ya. <coughs> Terima kasih uh, Puan Yang Dutua. Uh, ya bapak Ketua Mahkamah membangkitkan perlunya kerajaan menubuhkan satu uh, pasukan ataupun satu kokus untuk membincangkan terma-terma per perundingan, terms of negotiation yang nak dibawa oleh kerajaan kita dengan kerajaan Amerika Syarikat. Sesuai sangat sebagaimana dulu CPTPP tahun 2016 ada satu kokus pengurusinya daripada Back Venture. Ali-ali ahlinya juga daripada pembangkang. Itu satu pandangan yang cukup baik. Cuma saya nak tanya Larut, adakah uh, Larut boleh bersetuju bahawa kalau kokus ini diwujudkan, perlu melibatkan wakil-wakil daripada kerajaan negeri. Kerana di negeri-negeri juga mempunyai uh, industri yang melibatkan Amerika Syarikat. Bagi contohnya di Kedah ada uh, plan untuk uh, Porsche, assembly plan for Porsche di Kulim dan juga di Kelantan, Rowako, syarikat daripada Jepun, SME yang membuat chip sebagainya. Melibatkan juga kerajaan negeri. Terima kasih. Terima kasih, Mat Kota Baru. Yang inilah sebabnya saya memohon supaya kerajaan lebih terbuka untuk menubuhkan jatuhan kuasa tersebut. Karena ini adalah masalah ekonomi negara. Maka ia membabitkan semua kerajaan-kerajaan negeri. Semasa uh, kita dulu pernah kita lakukan, sekarang juga boleh kita lakukan. Uh, saya mohon sangat perkara ini dilakukan sekali lagi. Terima kasih Muhammad Larut. Uh, earlier yang Muhammad Larut katakan bahawa dalam pertumbungan antara Amerika dengan China ini, Malaysia have to stay neutral. Uh, apa yang jelas sekarang ini, tarif yang dikenakan oleh Amerika, the first round, Ianya Malaysia berbeza lebih tinggi daripada Singapura, lebih tinggi daripada Filipina. And we are seen to be inclined kepada semua negara China. Sebab tu kita berhadapan dengan tarif yang lebih tinggi. Tetapi tidak tekan kerajaan dalam mengangkat China dalam lawatan Presiden China baru-baru ini. Adakah ini tidak menunjukkan bahawa kita terlalu memihak satu pihak dalam pertumbuhan ini. Dan saya dimaklumkan, kita dimaklumkan bahawa uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan membuat lawatan ke Rusia Dan ini juga dilihat sebagai uh, satu lawatan satu yang cementing uh, Bahawa kita ini itu pro kepada blok yang bertentangan dengan Amerika Adakah ini baik yang Muhammad Larut? Ya. Terima kasih uh, Luran Itulah yang saya katakan tadi supaya kita jangan nampak uh, seolah-olah kita memihak kepada satu uh, negara semata-mata. Uh, jadi, polisi kita sebagai sebuah negara yang terbuka, open economy uh, dan juga sebagai trading nation ini, biarlah kita berperanan mempunyai polisi seperti dahulu. Uh, kita agak neutral uh, di sini. Keduanya, saya nak bincangkan tentang ke. Uh, kesan terhadap ekonomi negara bila tarif timbal balas yang dikenakan kepada Malaysia ini. Pertamanya tentang kesan global, keduanya tentang jabaran dalaman kita dan ketiga itu tentang fiscal policy. Sebagai ekonomi terbuka ini, maka sudah tentu kita terkesan secara langsung dan tidak langsung. Sebelum kita dikenakan tarif sebanyak 24%, saya nak peringatkan kepada semua, walaupun yang amat berhormat, tambun tadi kemukakan satu angka yang cantik. Tapi nilai lebihan dagangan kita menurun sebenarnya. Pada 2024, 136 bilion oh, dikatakan besar. Tetapi kalau dibandingkan dengan tahun 2023, Ianya 214 bilion, makna bermakna kita sudah berkurangan. Uh, begitu juga kalau dibandingkan dengan tahun 2022, 255 bilion. Ini merupakan lebihan nilai lebihan dagangan. Itu belum ada tarif. Maka sebab itu saya mohon uh, supaya kita mengambil ini uh, uh, satu yang serius. Kerana dia membimbangkan kita semua. Janganlah kita ambil sambil lewa saja seolah-olah perkara ni tak tak mustahak langsung. jadi sebab itu bila dibawa dalam parlimen ni saya merasakan kerjaan sedar bahawa ia merupakan sesuatu yang amat penting dan membimbangkan supaya kita sama-sama boleh bincangkan perkara ini. saya juga ingin mengingatkan kepada semua banyak perkara-perkara yang Uh, sektor yang terpenting dalam negara kita ini adalah sektor-sektor yang juga kita banyak ekspor ke uh, Amerika. Bukan hanya ENE, tetapi juga uh, pembuatan uh, uh, timber produk sebagai contoh, furniture sebagai contoh, uh, rubber glove sebagai contoh. Banyak perkara-perkara ini juga, sektor ini juga kita ekspor. Uh, maka sebab itu saya memohon supaya kita ambil tindakan dan supaya kita dapat membantu mereka Uh, yang uh, memasarkan produk ini uh, ke Amerika dan kalau boleh bersedia untuk mencari pasaran-pasaran yang baru yang telah pun diumumkan oleh Yang Mak Berhormat tadi. Uh, saya uh, ingin seterusnya untuk mengingatkan kepada kerajaan walaupun produk elektronik, pharmaceutical dan uh, energi seperti yang diumumkan tadi dikecualikan tarif. Ini buat masa ini. Tapi kita kena fikirkan sama bahawa komponen-komponen tentang barangan-barangan tersebut mungkin datangnya juga daripada China. Saya risau kalau ini akan ditekan oleh mereka untuk mengumumkan the country of origin daripada bahan-bahan yang kita perolehi, maka saya yakin mungkin ada dasar-dasar baru yang akan dikenakan kepada Malaysia. Maka sebab itu saya ingin supaya kita bersedia dan menilai kembali tentang perkara, -perkara yang akan diambil dalam tarif yang akan diumumkan, tambahan-tambahan yang akan diumumkan oleh mereka pada masa hadapan. Saya juga ingin maklumkan bahawa tarif ini juga boleh menggugat keseluruhan ekosistem ekonomi uh, dalam negara kita termasuk sektor pertanian. Maka saya ingin mengingatkan kerajaan supaya kalau boleh kita melihat ini sebagai satu-satu lagi perkara atau sektor yang penting uh, demi untuk masa depan food security sebagai contoh. Uh, saya ingin supaya kalau boleh kerajaan buat kajian ini supaya kita dapat mengurangkan bahan-bahan uh, yang kita import uh, tentang uh, produk pertanian ataupun bahan-bahan uh, uh, atau produk-produk makanan yang kita banyak import itu. Uh, sepatut kita ambil kira supaya kita dapat membantu petani-petani daripada sekarang. Tarif ini kita kena faham ta, uh, Trump ada empat tahun. Maka bermakna tarif selama empat tahun ini mungkin mengakibatkan food security dalam negara kita. So tadi tidak ada pun yang mak bohmad ambil kira tentang isu ini. Jadi saya ingin memberi penekanan supaya kerajaan juga ambil kira tentang kedudukan petani-petani ataupun nelayan-nelayan atau semua produk-produk yang uh, mengakibatkan uh, pertanian dalam uh, negara kita. Jadi akhirnya saya ingin membuat beberapa cadangan. Pertama kita segera lindungi dan redakan kebimbangan pemain industri, terutamanya sektor pembuatan dan SMEs, yang akan mengakibatkan kenaikan kos serta kelembapan permintaan. Tadi Yamak Maha Berhormat Tambun ada umumkan uh, dana sebanyak 1 bilion ringgit, jaminan dana tersebut. Uh, saya merasakan bahawa satu bilion ini boleh kita tengok kembali dan jemput semua the industry players uh, untuk kita fikirkan juga tentang uh, insentif-insentif lain yang boleh kita berikan. Contohnya, uh, tentang tax delay. Saya mencadangkan tax delay ini kerana saya fikir, uh, kalau kita boleh lakukan, kita berikan satu tempoh yang agak panjang kepada export market tadi, players tadi, kita boleh spreadkan over 4 tahun sebagai contoh. Sebab Trump 4 tahun, tarif ni mungkin berbeza polisinya pada presiden yang akan datang. Jadi sebab itu kita berikan a longer period of time untuk mereka yang dapat menentukan supaya tidak ada pembuangan pekerja-pekerja dan demand terhadap market ini boleh kita mencari pasaran-pasaran yang baru saya juga ingin mencadangkan supaya ekspor insentif kita berikan ekspor insentif ini supaya mereka sendiri fikirkan pasaran-pasaran yang baru yang boleh mereka cari jadi bukan hanya kerjaan yang membuka jalan Uh, tapi kita berikan eksport insentif. Kalau selama ini dia uh, ekspor sebanyak 1 bilion, uh, kalau dia tambah lagi ekspor market ke negara-negara lain, uh, kita berikan insentif-insentif uh, untuk mereka mencari jalan. Uh, kerana mereka lebih tahu uh, siapa yang memerlukan produk-produk uh, mereka. Uh, begitu juga dengan sektor-sektor uh, yang lain, uh, kita tingkatkan uh, produktiviti supaya the domestic demand itu uh, boleh kita buat melalui kempen-kempen uh, beli barangan Malaysia or buy Malaysian goods sebagai contoh ini akan uh, memberikan lagi uh, uh, peluang untuk kita pertingkatkan productivity supaya ianya dapat membantu uh, dari segi ekonomi uh, domestic economy uh, Malaysia sendiri Hello. ini lain sikit, terima kasih kita masih ada pandangan beri untuk membantu kajian. Cuma persoalan saya di sini ya, Datuk, berkaitan dengan betapa seriusnya isu tarif ini. Tetapi mereka yang penting, TPN1, TPN2, Menteri Ekonomi tidak pada dan dewan. Apa pandangan Datuk? Apa baik, itu wajar? Terima kasih. Saya saya nak tambah tentang apa yang saya sebutkan tadi. Jadi akhirnya saya ingin mendesak kerajaan. Kalau boleh, Kerajaan perlu prihatin dan ambil serius kesan pelaksanaan tarif ini. Kita tangguhkan sebarang perubahan dasar terutamanya dasar fiskal negara kita yang boleh memberi tekanan kos dan melemahkan sentimen perniagaan dan akhirnya membebankan pengguna. Saya nak bagi contoh tentang kenaikan harga RON 95 pada Jun 2025 ini supaya kerajaan ambil kira dan kalau boleh kita tangguhkan, kita tangguhkan. begitu juga dengan kenaikan begitu juga dengan kenaikan tarif elektrik pada Julai 2025. Dan kita tangguhkan juga langkah perluasan skop SST Uh, ini sepatutnya kita ambil kira juga. Uh, dan uh, akhirnya, saya mohon kepada kerajaan, lah. tadi yang berhormat, maklumkan beli pesawat 30 uh, buah pesawat Boeing itu uh, dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu ni. kalau boleh kita tangguh, kita tangguhkanlah dahulu. Uh, inilah uh, permintaan kami uh, di pihak sini, dan saya ucapkan terima kasih uh, Tuan Ketua. Terima kasih yang berhormat lalu.